Kenny. Lamb chop. Waduh. Untuk Ahmad, pasal Ahmad nak makan lamb chop. Ui, banyaknya, Ti. Macam ini $12 murah, Ti. Mak ampun. Affordable, very... Sini very, very, very affordable and makanan dia sedap. Dan ini untuk Cik Niza, Pak Malik. Okey, terima kasih banyak, Pak Jam, Pak Malik. Buka puasa, Buka puasa. Buka, Mat. Buka tengok. Ini pesan I order, dia lain tau. Dia bukan cheese fries, Dia apa, tak tahu. Tata sauce fries, Bukan. Kata buka tak, Mat? Alamak, ambak. Ini aku bodoh sikit, Lisa. belum belajar, dah. Lumuk tau. Okay, kasih tengok, the price reasonable. Reasonable lah. Dia punya makanan, dia punya quality very, very good. Okay, I nak tunjukkan dia, nampak. Ni ada, apa, chicken sausage tu, Chicken ada. Sausage ada. Okay, ya. Habis, dia punya lamb chop ada 3. Lamb chop ada 3. Then, dia ada dia punya spaghetti sama salad. Habis, dia datang dengan jagung setengah lagi. Dia punya dessert, Dessert lah, bodoh. Geram ke chicken apa? Grill, Chicken grill salad, ni saya dia punya. Very spacious. Kita boleh kongsi dengan saya yang nak makan, saya nak makan. Basikal daripada England. Wah, Mat, apa ni jadi kita nak makan, Mat? Belanja besar. Aduh, western Western. Western. French. Apa ni nama dia, apa? Oh, French. Tak tahu, aglio ke apa? Bukan. Apa? Ini grilled chicken salad. Yang ini? Ini mushroom soup. Oh, macam side dish, Yang ini Bali drink, Okay, guys. Now we are at the food loft. Yishun Street, apa? Street 71. Okay, guys. Today, I'm fasting, Senin kami tak makan lah. Accent Alim gitu. Tak apa lah, kita, aku nak sotong apa semua. Aku nak sotong apa semua.